Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Wabihi nasta'in ala umuri dunia wa ddin Wassalatu wassalamu al-atamani al-akmalan Ala habibina wa kudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'du Muslimin dan Muslimat para jemaah Para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran dan Sunnah Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Pada pagi yang ceria ini 4 hari bulan 10, 23 Kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-Baqarah Surah yang kedua dalam juzuk yang pertama Ayat yang kita akan bincang hari ini Iaitulah kisah Lembu Bani Israel Dia panggil Baqarah Surah Baqarah ni ambil di sini lah Ambil di cerita ni Jadi kisah ni panjang Kita akan pendekkan Mengikut masa yang ada Iaitu kisah ini berlegar kepada satu sikap yang tidak baik dia panggil tasyadud kerah sangat tak mudah ikut peratur, ikut arahan banyak bertanya ini semua sifat-sifat buruk yang menyusahkan diri sendiri kalau tak banyak tanya kalau ikut arahan daripada awal lagi sembelih lembu sembelih lembu selesai masalah ini dia tanya beberapa kali yang kita akan tengok nanti. Allah cerita sendiri dalam Quran buruknya perangai orang yang bersikap sedemikian. Banyak tanya, banyak kona sana sini, akhir sekali menyusahkan diri. Kemudian di akhir setelah selesai daripada cerita lembu, Allah Taala sebut kumpulan manusia ni kumpulan yang berhati batu. Hati dia lebih keras dari batu batu kerah pun pecah kerana takut pada Allah. Hati manusia yang kufur yang maksiat tidak tidak orang panggil tidak terkesan dengan ayat-ayat Allah. Ini yang kita bimbang, yang kita takut para jemaah sekalian. Jadi jemaah yang ada kitab pimpinan muka surat 22 ataupun cari ayat 68 ayat 68 kisah lembu Bani Israel jadi oleh kerana ayat dia panjang-panjang jadi anak ambil satu ayat satu ayat, satu ayat, kita tak baca semua baca baca berperingkat supaya masa kita tidak panjang mari kita baca ayat yang ke-68 dulu maaf, ayat yang ke-67 dulu اعوذ بالله من الشيطان الرجيم واذ قال موسى لقومه ان الله يامركم ان تذبحوا بقره قالوا اتتخذنا هزوا قال أعوذ an أن min al الجاهلين Ingatlah kalau kata waiz dia akan mari dengan makna wazkur dan ingatlah oleh kamu hey Bani Israel dan ingatlah ketika Nabi Musa AS berkata kepada kaumnya Bani Israel Eh Bani Israel Sesungguhnya Inna Allah an antazbahu baqarah Sesungguhnya Allah menyuruh Supaya kamu menyembelih seekor lembu betina Baqarah tu lembu betina Kenapa Nak buat kenduri ke Sembelih lembu ni nah, Kalau tempat kita kata makan lembu ah ha, Kita ni nak makan lembu Maknanya ada kenduri Ini sebab apa Sembelih lembu ni Lima tak Kenapa Bapa kena sembelih lembu. Ha, tengok nota di bawah tu menarik. Tengok nota di bawah. Baru kita tahu kronologi sebab-sebab terjadi sedemikian. Sebab mereka disuruh menyembelih lembu betina itu ialah kerana seorang hartawan tua telah dibunuh oleh sepupunya yang tamakkan hartanya. Harta tua ini hartawan tua ni tak ada anak. Jadi kalau dia mati harta pusaka dia pergi ke sepupu. Dia pun eh lambat we eh, orang tua ni mati. Ha dia bunuh. Hmm. Mereka membawa mayat itu ke kampung lain kemudian menuduh orang-orang di situ yang membunuhnya lalu menuntut penebus nyawa. Ha, dia panggil tebuk minta dia. Dia membunuh dia keluarga kami bayar. Bayar dia punya dia atau pampasan. Akhirnya mereka minta Nabi Musa AS berdoa kepada Allah Supaya menunjukkan siapa pembunuh yang sebenar ha, Jadi dia orang ni kata orang bodoh tak uti Dah tahu dah Musa ni ada wahyu jangan cari pasal lah Gek lain orang kampung tu dah minta Nabi Musa Tolong doa minta siapa, tunjuk siapa dia ha, Boleh peredah lah orang Kelantan kata boleh peredah lah lagu ni ha, Itu Bani Israel ni kerah kepala tak uti putar balik. Allah Taala pun memberi wahyu pada Musa supaya menyuruh mereka menyembelih seekor lembu betina. Kemudian hendaklah dipukul mayat itu dengan sebahagian dari anggota lembu yang tersebut. Jadi bila sembelih lembu, ambil anggota dia. Ada setengah riwayat kata lidah. Tak ambil lidah lembu tu dipukul atas mayat. tak ada, tak ada riwayat saya tidak sebut. Kata ambil anggota lembu mana mana ya pukul kak kepada mayat bukan pukul pun ambil gap git macam orang sentuhan gitulah nasaya si mati itu akan hidup semula dan akan menerangkan siapa pembunuh ha bila kita pak pukul orang mayat mayat may, bercelak may, may, ah si fulan bunuh aku dia pun tidur balik cukup lah tu yang penting Allah nak tunjuk kuasa dia boleh hidupkan balik orang mati itu ya tujuannya ini juga salah satu mukjizat yang telah diberikan oleh Allah kepada Nabi Musa alaihi salam yang membuktikan kebenarannya sebagai seorang pesuruh Allah seperti mukjizat yang telah diberikan oleh Allah kepada Nabi Isa alaihi salam yang juga telah menghidupkan orang yang telah mati dengan izin Allah azza wajalla Nabi Musa, Abi Isa boleh hidup orang yang mati Musa boleh hidup orang yang mati juga hmm. Dari peristiwa inilah surah surah yang kedua ini, surah yang kedua ini dinamakan surah Al-Baqarah. Sebab tak ada dah cerita lain dalam surah, surah ni ada. Yang ini perihal mubtina peristiwa ini menggambarkan antara lain sifat-sifat dolak dalik kaum Yahudi yang dikenal dengan kerah kepala dan sentiasa menderhaka kepada Allah dan Rasulnya alaihimussalatu wassalam. Baik. Tahu dah cerita. Faham dah kronologi. Kenapa kena sebelah lembu? Jelas. Sekarang kita masuk pada peristiwa Bani Israel banyak bertanya. Tengok balik pula kepada ayat. Sikap buruk Bani Israel yang pertama. Tulis. Bila Nabi Musa suruh dia sebelah lembu, sikap buruk yang pertama tanda itu. Nombor satu boleh dia dia pergi bantah Nabi Musa. Dia kata apa? Qalu atattakhizuna huzwa. Eh Musa, marah pak dia. Adakah engkau hendak menjadikan kami ini permainan? Ah Musa. Orang mari tanya dia suruh berdoa. Minta hidup balik mayat ni cakap siapa dia mati, siapa dia bunuh dia. Kau suruh sembelih lembu. Ni apa cerita Musa ni? Ha tengok ni. kan. Dia panggil kerah kepala buat ni. Ha, dia kata Musa nak main-main kita. Nak perli kita. Kalau bawa kelata kata nak nganyi kita. Suruh malih lembu. Orang-orang okay, cari ke mayat. Dia malih-malih lembu pula. Amara. Nabi Musa jawab. Qala a'udhu billahi an <Sekan> akuna minal jahilin. Nabi Musa menjawab Aku berlindung kepada Allah Dari menjadi salah seorang dari golongan yang jahil Yang melakukan sesuatu yang tidak patut nah, Tanda para pelajar Siapa dia suka perli orang Siapa dia suka prank Dia panggil prank sekarang ni Prank Prank orang okay. yang enak okay. Tak ada pasal-pasal Orang -pasal. okay, lalu kedah dia ambil debu Apa Apa, apa ni Gandung ke apa Lebu Tabu atas kepala Macam-macam Dia panggil prank Ini semua ni perbuatan jahiliah puak jahilin orang yang bodoh belaka kita ini. Eh nak buat konten kononnya, nak main TikTok kena pada orang. Ini semua ni perbuatan orang jahilin. Jadi Musa kata aku ni minta berlindung Allah Taala daripada orang yang jahil, orang yang duduk perli orang, duduk main-main dengan orang. Mana boleh? Orang bodoh saja duduk main-main dengan orang. Ini aku nabi. Engkau main, engkau pula kata aku macam-macam. Oh marah. Musa marah. Musa dia baik. Mai Bani Israel pula pasal jenis kerah kepala. Ha, ada lah dua tu. Nabi Nabi kita Muhammad salah lembut. Umat dia pun banyak sikit lembut sikit. Tapi kerah kepala juga. Mai kita pindah kepada uh, ayat 68 tanda itu. Ini soalan pertama. Boleh? S1. Soalan pertama Bani Israel. Dia tak mau buat. Kalau dia buat ambil lembu mana-mana, Saleh. Jadi, tapi marah pula. Musa ni main-mainnya kita. Lepas tu dia balik mesyuarat pula. Musa ni apalah. Tak cakap lembu ni tua ke muda. Dia mari tanya pula. Qal ud'u lana rabbaka yubayyin lana Eh Musa, Musa ditanya Tuhan, Tuhanmu tengok dalam ayat yang lepas salah hal perciri-ciri keangkuhan, kesombongan, kebongkakan dia tak kata Tuhan kita, dia kata Tuhanmu. Udu alana rabbak ditanya Tuhanmu, Tuhan awak. Dah kita ke beriman ke Tuhan kita lah. Baru nampak tak sombong ni ayat sombong kata. Tanya saya, ikut saya nak, nak buat apa? Lah ini sombong nama dia. Ha. Dia mari tanya. Allah Ta'ala cerita dalam ayat ini, kerah kepala Bani Israel, banyak soal pada Nabi Musa. Ini soal yang pertama dia mari. Kata orang, bila banyak soal, sempitlah keadaan. Bila banyak tanya, dia akan jadi yang susah, yang senang jadi susah. Dia panggil tasaddud Menyusahkan diri. Ha, bayangkan. Dia kata Musa, pergi tanya Tuhanmu. Tuhan mung ayat dia tu. Allah punyalah kerah kepala ni. Sipak kat lembu tu lagu mana? Lembu macam mana? Allah. Kita nak tahu lembu macam mana nak sembelih. Kalau dia sembelih selalu lembu, mana-mana lembu ya? Yang tua, yang muda, yang jantan, yang betina jadi. Ya? Tapi mari tanya pula. Musa pun jawab. Qaal innahu yqool inna bqarta la farzoo la bikr. Gawan binin zalka fafgalu ma taamaru. Musa jawab. Mereka bertanya berdoalah pada Tuhanmu untuk kami supaya diterangkan kepada kami bagaimana sifat-sifat lembu itu. Nabi Musa AS menjawab Bahawasanya Allah berfirman Bahawa lembu betina itu Ialah seekor lembu Yang tidak terlalu tua dan tidak terlalu muda ha, Tua benar apa tak, tak nak Baby Lembu pun tak nak Nak tengah-tengah ha, Sudah Satu sifat yang menyusahkan Musa kata apa Pertengahan umurnya di antara itu Fafalu ma marun gila, gismeleh apa yang diperintah kepada kamu melakukannya kalau dia pergi semula cari lembu hak sederhana semula jadi tapi tak semula juga ha. mari pula soalan yang kedua tulis ni yang kedua yang pertama jenis lembu umur lembu mari tanya soalan pula Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma lawnuhah mereka bertanya lagi Tulis ini soalan yang kedua Musa Tengok ni Masih lagi guna ayat yang sama Udu'ulana rabbak Gitanya Tuhanmu Subhanallah Eh pala Bani Israel Pohonlah kepada Tuhanmu untuk kami apa, Supaya diterangkan kepada kami Apa warna lembu Yubayilana ma launhu. Warna apa lembu ni dia cakap lembu, lembu pertengahan Warna tak cakap Pula Allahu Akbar Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra Baqaratun safra ufaqi'ul lawnuha tasurrun nazirin Nabi Musa menjawab bahawa Allah berfirman bahawa lembu betina itu ialah seekor lembu kuning. Kuning tua warnanya. Ha, kuning tua lagi menyukakan orang melihatnya. Nak lembu warna kuning tua, orang tengok dia comel. Ha. Dua cari nyakit. Kalau dia sembelih lembu tadi, warna hitam ke kelabu ke, bismillah, jadi. Cari lembu kuning pula, kuning comel. Dua keajaiban. Dia marah pula ke Musa. Tulis soalan yang ketiga. Hari pula geng ni tak melalui lagi. Mari pula, pula belarak mari jumpa Musa. Musa. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana mahi. Innal baqara tashabaha alayna wa inna insha Allahu la muhtadun mereka bertanya lagi Nikah pada yang ketiga Musa Pohonkanlah kepada Tuhanmu untuk kami Supaya diterangkan kepada kami Lembu betina mana satu Lembu betina mana satu Tadi bagi tahu dah umur Dah bagi tahu dah warna Mari tanya pula Lembu tu pesim mana lembu ni Aduh Hei Nabi Musa sabar juga tak Rasa kalau kena orang lain penapar Pasal pengang ni Mari tanya pula dak? dak? Ya. Tapi Nabi Musa Nabi dia ajak adab, dia layan. Kita pendakwah pun kena layan. Kerana kerana orang ni jangan duk mudah nak beke marah satu kali jangan. Hmm. Lain ni dia tak layan. Di atas surat saman. Apa yang ke? Aduhlah. main. Salah cakap sekarang ni, prof surat saman. Jawab dalam masa tujuh hari kalau tidak mahkamah. Juta-juta pula tunya mai. Eh. Baik, jangan cari sama cara kita Musa terangkan kepada kami lembu betina mana satu? Allah. Fa innal tashabaha alaina kerana sungguhnya lembu yang dikendaki itu kesamaran kepada kami, susah nak pilih. Tak nampak ni, bela kata orang. Dan kami insya-Allah. Ha, dia baik, dia juh. Dia, dia masih lagi insya-Allah tu ada. Insya-Allah akan mendapat petunjuk untuk mencari dan menyembelih lembu itu tiga kali soalan penyakit lah Musa jawab Qala innahu yaqulu innaha tusirul Nabi Musa menjawab ha bahawasanya Allah Taala berfirman Sebenarnya lembu yang dikendaki itu ialah lembu betina. Pertengahan umur, warna kuning comel yang tidak pernah digunakan untuk membajak tanah, sawah bendang. Ha, dah ambil dulu lembu yang guna untuk membajak. Dan tidak pula digunakan untuk mengangkut air. Ha, jadi, kerja lembu dulu, bajak sana, angkut air mana lembu lasak lah orang panggil lasak nah, tidak lasak kan? Nah, lembu hok wak hijau untuk menjiruh tanaman Musa wala wa tasqil hars tidak buat apa ni jiruh tinum apa ni tanaman tak ambil air musallamatan la fiha ia pula tidak cacat ha, nah, lembu tak ada cacat jalan ngorek-ngorek lah dan tidak ada belang pada warnanya. Oh, nampak. kuning, kuning apa? Kuning sungguh. Haa, kuning, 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 apa ni? Kuning comel, tak ada belang pada warnanya. Qalul ana jita bil haqq Fazabahuha wa ma kadu yafa'alun mereka berkata Musa Sekarang barulah engkau dapat menerangkan sifat-sifatnya yang sebenar Maka mereka pun menyembelih lembu yang tersebut Dan hampir-hampir mereka tidak dapat menyunaikan perintah Allah Ta'ala itu Sebab apa tak dapat perintah? Sebab terlalu mencari Terlalu bertanya Katanya Ini cerita Israeliak ni Awak nak tulis-tulis Tapi dalam buku kata Tuan lembu Hok comel tadi nak jual mahal lembu aku ni sayang ni tak pernah buat membajak tak pernah hangkut air lembu comel lawa katanya harga dia pula dia nak timbang dengan kulit lembu tu ha. ini cerita Israeliak ni nak suruh mani cerita nak suruh orang panggil nak suruh sedap cerita Israeliak ni kalau kita tengok hari ni pada cerita ni saja pun tiga hari tiga malam tak habis cerita Israeliak jadi dikatanya tu lembu tu nak harga mahal nak timbang dia punya harta si mati tadi dengan kulit lembu tu. Jadi hampir-hampir tak nak sembelih, kalau sembelih pun harta tu tak boleh ke, tak boleh kepada si tamak tadi. Dah lah dia bunuh sepupu dia. Ha, kena bayar harga lembu pula mahal, ambil muka. Hmm. Allahu akbar. Apa yang kita nak belajar dalam cerita ini para pelajar sekalian? Nak belajar ceritanya jangan duduk tanya banyak. Jangan duduk susah-susah. Qalul ana jita bil haqqi fazabahu fazabahuha wa wama kadu yafalun. Dia melih juga tapi hampir-hampir tak nak sembelih sebab terlalu susah. Ayat ini mengajar kepada kita banyak perkara. Nantilah kita masuk dalam bab fawaid nanti supaya faedah ayat kita dapat realisasikan dalam hidup kita ni jangan menyusahkan diri jangan banyak doa tanya dan jangan apa ni ta'annut kerah kepala jangan maka sekarang Allah Taala sebut kepada kita cerita kenapa mereka uh, sembelih lembu tadi tengok ayat 72 wa id qaltum nafsan fadaratum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktum dan ingatlah ketika kamu membunuh seorang manusia Ini cerita dia puncanya Tadilah sepupu dia bunuh sepupu Sebab nak ambil harta Kemudian kamu tuduh menuduh sama-sama sendiri tentang pembunuhan itu Dia ambil mayat digipikul letak di kampung lain Dia tuduh orang kampung sana bunuh Dua kali jahat Dalam bunuh Pergi tuduh orang lain bunuh pula Ini dalam undang-undang Islam dia panggil undang-undang Al-Qasamah tulis pelajar Al-Qasamah maknanya bila kita jumpa mayat di satu tempat yang di situ ada permusuhan dengan mayat jadi kita boleh kata orang kapur ni bunuh dia dia kena bersumpah 50 orang bersumpah tuduh bahawa orang ni bunuh itu dia panggil undang-undang Al-Qasamah Al-Qasamah dalam undang-undang jenayah mengikut Islam Padahal Allah tetap melahirkan apa yang kamu sembunyikan. Ha, jadi Allah kata, Allah kata, "Mu taksaduk sembunyilah. Pembunuhan itu aku akan zahirkan. Pembunuhan itu akan dinyatakan." Baiklah. Dia pun sembelihlah lembu. Sembelihlah lembu. Sembelihlah. Allah Taala perintahkan mereka apa jadi? <Sess> <Sess> Faqul nadribuhu bi ba'dihā. كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون مكا كامي برفرمان معنى الله تعالى برمان كان أمرهم الله جل ثناؤه أن يضرب القتيل ببعض البقرة بقوله سمتي تو dengan sebahagian anggota lembu yang kamu sembelih itu. Tuhan tak sebut. Padahalnya kalau nak ringkas ayat, tak? Tuhan kata selalu, fakul nadribuhu bilisanih. Mu mayat itu dengan lidah lembu ataupun ekor lembu bizailih tak? Tuhan kata bi ba'dih. Ambil sebahagian anggota lembu mana-mana, pop pukul atas mayat mayat pehidup. Ha. Pak cik tak apa pukul pak cik ni mati ni? Fulan. Habis cerita. Hmm. Nah, kalau cerita cerita Israel kata lidah. Wallahu a'lam dia ambil lidah dia pukul. Anda rasalah Sebahagia kita ni suka sangat main dengan cerita Israel ni sebab menarik. Orang yang dengar tu tengangu, oh, bisa ke tapi Tuhan tak sebut kita dah sebut apa? Aha, ni masalah. Tak nah, suka. Suka. Ha. Yang pentingnya ni di hujung ayat. Tuhan kata apa? Kadzalika yuhyillahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Mereka pun memukulnya dan ia kembali hidup bangun celek mata siapa bunuh pak cik fulan habis itu tutup balik mata mati sesalah lah tak kasi mati jadi hantu mari mengarut tuduh dua orang lah ha. demikianlah Allah menghidupkan orang yang telah mati ini ini matlamat besar demikianlah Allah Taala hidupkan orang yang sudah mati dan memperlihatkan kepada kamu tanda-tanda kekuasaannya supaya kamu memahaminya ha, supaya kamu memahaminya kita boleh tahu apa ni apa yang telah diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla tanda pelajar fakta tulis fakta tanda-tanda kekuasaan Allah Azza wa Jalla tanda-tanda kekuasaan Allah Taala Allah Taala sebut dalam surah al-Baqarah ini ada lima tempat ihya'ul mauta Allah Ta'ala hidupkan or, benda yang sudah mati tulis ayat yang pertama ayat 56 yang lepas summa ba'asnakum min ba'di mautikum ingat tak geng-geng Bani surah yang lawan Nabi Musa lepas tu dia mati kemudian dihidupkan balik satu ayat 56 ayat ni ayat ni faqul nadribuhu bi ayat 73 kan ayat 73 ayat kita lah hidup balik kisah yang ketiga ayat 243 243 kisah orang beberapa orang yang lari daripada kampung kerana takut mati Faqala lahumullahu mutu Sumahiyahum Itu yang kata ha, mati belaka. Eh tak mau mati lari daripada kampung tak mau mati Allah kata mati semua Kamu dia Allah hidup balik Berapa ada kita? Tiga Yang keempat Wa fi qissati Uzair Uzair Ayat 259 Fa amatahu Allahu mi'ata amin Semma ba'asah Allah Ta'ala matikan dia 100 tahun kamu dah hidup balik. Kisah yang kelima ayat 260. Boleh. Ayat 260. Kisah Nabi Ibrahim nak tengok kuasa Allah Taala menghidupkan balik manusia. Maka Rabbi arini ini tuhil mauta. Allah Tuhanku tunjuk macam mana Tuhan nak hidupkan orang mati. Allah ni awalam tu'min Ibrahimu tak percaya ke? percaya tapi nak kuat maka Allah ta'ala suruh Ibrahim ambil burung cincang ambil stopwalk tak sini tak sini sini panggil nyu, terbang bagi semua burung ha, nah, tulis itu pelajar dalam surah Baqarah ada lima kali Allah Ta'ala tunjukkan Ihya'ul mauta Allah Ta'ala hidupkan orang yang mati Ataupun Hayawan yang mati dihidupkan balik Tanda Sekali lagi saya ulang Ayat 56 Ayat 73 Ayat 243 Ayat 259 Ayat 260 Dalam buku yang saya terjemahkan Tajuk dia Rukun Iman Dalam Rukun Iman Salah satu daripada ciri-ciri Keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla Allah Ta'ala tunjuk Ihya'ul Mauta Buku ini insya Allah akan dilancarkan tak lama lagi cetakan duduk di terakhir dah insyaallah jadi para jemaah sekalian alhamdulillah jelaslah kepada kita kuasa Allah dalam surah al-baqarah saja ada lima kali lima tempat yang Allah Taala letak supaya kita ingat tujuannya kadzalika yuhyillahu al-mauta semua tujuh apa ni tunjuk ajar ini semua apa yang disebut Allah Taala ini tujuannya untuk apa untuk nak menyatakan kuasa Allah Taala nak menghidup balik. Sekarang ni Jepun tak mampu nak hidup balik. Walaupun Jepun dikatakan orang Jepun di antara kumpulan yang banyak bunuh diri, tapi dia tak mampu nak buat nyawa. Tak mampu nak buat nyawa. Kalau dia boleh create 5 nyawa, lepas tu dia bunuh satu, eh, ada lagi 4. Tak. Dia eh, nak nyawa tak boleh dia bunuh diri. Kita kata Jepun gopoh sebab itulah kita kata teknologi Jepun teknologi buat kereta, buat besi boleh tapi nak buat orang, nak buat apa ni nak buat nyawa tak boleh hmm. baik kita tamatkan ayat ini dengan ayat uh, siri ini dengan ayat 74 ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهب bi min khashiyati llah wa ma llahu bighafilin amma ta'malun ta Allahu akbar Kemudian sesudah itu eh hey, Bani Israel mu tengok dah kan kuasa Allah Taala hidup balik orang mati Patutnya lembuklah hati tenanglah jiwa dengarlah kata tak juga hmm tengok ni kamu yang sesudah itu sesudah tengok kuasa Allah hati kamu menjadi keras menjadi keras juga seperti batu ha au asyad ataupun lebih keras dari batu nauzubillah nauzubillah min qaswatil qulub kita minta beliau Allah Taala daripada hati membatu hati yang tidak terkesan dengan Quran dengan sunnah tak terkesan dengan tengok orang mati tak terkesan dengan kita ziarah kubur itu dia panggil hati batu padahal di antara batu-batu itu ada yang terpancar dan mengalir air sungai daripadanya dan ada pula di antaranya yang pecah-pecah terbelah lalu keluarlah mata air daripadanya dan ada juga di antaranya yang jatuh ke bawah kerana takut kepada Allah sedang Allah tidak sekali-kali lalai daripada apa yang kamu kerjakan Allah Akbar Tuhan buat bandingan hati kita dengan batu ha? hati kita dengan batu batu keras tapi pecah berapa banyak kita tengok hari ni air, air terjun, waterfall dia panggil ni air terjun ni, mari dia celah batu Sof. dalam siri lepas kita kata sumber air kita tulis pelajar, sumber air kita imma minas sama daripada langit hujan turun dari awan ataupun belahan batu pecah-pecah batu di tengah di tengah-tengah hukik, -tengah di tengah hutan kita kata Alhamdulillah tapi yang kita bimbang hari ini yang kita bimbang hari ini hati kita ni hati kita ni dengar nasihat tak pakai dengar tazkirah tak ikut suruh tak ada buah Quran yang marah pula eh tak ada buah Quran apa ni Quran ni untuk baca kau orang mati. Orang hidup ni pakai dengar gitu je. Ya. Jadi kita kata hati lebih keras daripada batu. Batu dengan kata Allah pecah batu kerana takut kepada Allah Taala. Ada yang tergolek jatuh kerana takut kepada Allah. Tapi hati manusia keras membatu tidak dengan nasihat daripada Allah Azza wa Jalla. Akhirnya Allah kata apa? Wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah Taala tidak lalai untuk memberi balasan kepada apa yang kamu lakukan. Kalau kamu buat baik, fa wa ni'mat. ya'mal mizqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mizqala dzarratin syarran yarah. Carilah penyakit, carilah ubat. Jangan duduk ikut ke kepala tak dengar kata. Sebab apa kita hidup atas dunia ni ada perhitungan di akhirnya dan ada kira-kira hisab di akhirat nanti tamaklah para pelajar kerana itu anak kata tafsir kita ni kita tak boleh nak nak jangka nak ambil satu ayat ke dua ayat contoh macam ni, hari ni cerita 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 kisah jadi kisah kita boleh panjangkan cuma kalau saya nak panjang sungguh kita buka lagi tafsir-tafsir yang banyak israiliyat lagi menarik cerita tapi tak ada faedah baiklah kita berpindah kepada Al-Fa'idatul Ula Fa'idah yang pertama Tanda pelajar Fa'idah yang pertama Allah Ta'ala sebut Bani Israel ini kerah kepala Tak dengar kata Bila Nabi Musa perintah Wa izqala Musa liqawmi Inna Allah ya'murukum antazbahu baqarah Patutnya bila didengar, dia dengar Dia ikut lah dia mari baluh dengan Musa pula atat takhizuna huzwa Musa kau nak main-main kita Allahu Akbar Eh dengan Nabi pun dia boleh main lah gitu Kalau setakat pendakwah-pendakwah ni Apalah ada kiranya pada pendakwah hmm. Bila Nabi Musa duduk kelahi Tiga kali mari soal Mula-mula dia bantah Atat takhiduna huzwa Bantah Lepas tu Dia mari pula tanya tiga soalan Soal yang pertama tentang omor lembu Tentang yang kedua warna lembu Tentang yang ketiga kriteria lembu Jadi lembu ni lembu tak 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 lasak Lepas tu baru dia tanya al anajit tabil hak. Musa sekarang baru jelas awak punya cakap. Hey, penak juga lagu ni. Ha, ni, ni ada seorang penanya, penanya soalan. Ni bukan bani Israel eh Kalau yang bertanya tu ada di sini maaf. Cuma saya nak bagi tahu kepada orang lain. Admin kita kata ada seorang orang ni dia dia hantar video video orang. Jadi biasa Abu Anah ni. Afallahu anhu wa anhu walidayh dia tak suka tengok video lepas tu kita rock dipanggil react atas video orang kalau awak nak tanya soalan tulis je soalan sekian-sekian apa hukum oi dia marah bila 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 admin kita tanya balik dia kata soalannya mana apa yang dikata oleh orang tu tanya soalan lah oh dia marah ni kata awak ni tidak beradab lah macam-macam kita kata subhanallah baiknya dia nak tanya soalan apa baiknya kita kata kita ada SOP SOP bertanya SOP kita nya nak tanya soalan tulis apa itu soalan ambil video orang suruh kita react no bukan mazhab kita react atas video orang kita nak menjelaskan jadi kita belajarlah ilmu Bani Israel ini Nabi Musa suruh dia sembelih lembu kalau dia sembelih je lembu settle bila dia balas Musa pula ittakhuzna huzwa Musa mai mai apa nah Ish, tak boleh nak fikir kita sebab itulah apa ni dalam hadis Nabi Nabi kata rahimallahu akhi Musa Allah Taala lah bagi rahmat kepada saudara aku Musa faqad uziya dia telah disakiti oleh Musa oleh Bani Israel fasabara dia sabar jadi aku disakiti oleh Quraisy aku sabar kita para pendakwah juga sabarlah dengan kerenah anak-anak murid kita kerana itulah da'bus da salihin langkah yang ditunjuk oleh para salihin untuk kita belajar. Jadi semua pelajar-pelajar kita, anak-anak kita. Ni ada setengah imam ni, juru nikah, uy payuh basah, ada juga. Orang oh, nak mari akad, mari nak ambil isi borang. Oh kata waktu ni bukan waktu pejabat lah waktu tu. Akhir kali imam tu kena pecah daripada imam. Menyusahkan. Ha, nah, sebab tu kita sini kita tak ambil imam juru nikah, tak ada nak layan orang. Suruh so, orang okay, lain oh, boleh. Eh jauh gitu, Main kita undur balik. Naknya Uh, apa ni ta'annut Bani Israel Bani Israel kerah kepala tidak beradab dengan nabi mereka dia boleh kata nabi apa ni atattakhizuna huzwa maka nabi Musa telah mengatakan a'udzubillahi minal jahilin aku bukanlah perangai orang jahil perangai orang jahil Perangai prank orang main-mainkan orang itu orang jahil nama dia jadi geng-geng konten -geng dia duduk main TikTok ni pi sebut jangan duduk main main-main orang jangan jangan main. Yang kedua, tulis yang kedua. Allahu Akbar. Eh? Dia panggil yang kedua ni Annam man syaddad man ala nafsihi Siapa dia menyusahkan diri dia. Syaddad Allahu alaihi. Allah Taala susahkan awak. Sebagaimana berlakunya kepada Bani Israel Kalaulah mereka dengar kata Musa, sembelih je lembu mana-mana, selesai tapi tasyaddadu wa ta'annatu mari tanya lagi mari asak lagi mari kata ke Musa macam-macam dia menyusahkan dia maka susahlah mereka jadi kita hari ini pun jangan ada menyusah diri kalau benda berkata ada kalau benda yang senang ada kenapa mau cari susah kalau boleh berunding kenapa mau gaduh Nah, ha. kalau boleh bincang kenapa mau balah tapi apa boleh buat manusia jadi uh, ini dia kata sesuatu yang yang tidak baik yang tidak baik dalam ayat lain, tanda pelajar. Dalam ayat lain, surah Al-Maidah ayat 101, Allah Taala larang ya ayyuhalladzina amanu la tasalu an asya in tubdalakum tasukum. Ini waktu perundangan, waktu Nabi hayat Nabi hidup. Kalau Nabi sebut apa-apa mau buat ya. Mau jangan pergi tanya banyak. Kalau tanya banyak nanti tak larak kamu nak buat. Nanti kamu tak larak nak buat. Nah. Dalam hadis Muslim daripada Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam inna a'zamal muslimi ambil fil muslimina jurman di antara dosa yang berat yang dibuat oleh seorang muslimin kepada orang lain man sa'ala an sya'in lam yuharram fa hurrima asalnya tak haram benda ni dia pergi tanya nabi tanya nabi akhir kali turu ayah haram maka dia telah menyusahkan orang lain ha, maka kerana itulah panjang lagi hadis larangan soal-soal ni zaman nabi ni zaman kita ini pun kita ana selalu peringatkan contohnya apabila berlaku perbezaan di antara puasa di Mekah dengan puasa sini wukuf di Mekah hari hari, hari contohnya wukuf Mekah awal hari Khamis kita sini wukuf hari Jumaat beza satu hari ah ha, susah banyak-banyak ustaz kata, ustaz nak puasa hari Arafah ni bila Khamis ke Jumaat ustaz ni kata Khamis lah ikut Mekah mana ada Arafah di Malaysia kita kita duduk Malaysia kena ikut sini dia tanya juga tanya juga Sampai hari satu puasa apa tidak ha kita kata ini spesies lembu Bani Israel dah kita nak kalau kita nak puasa-puasa jelah dua hari puasa sesama masalah nak ikut Mekah hari ni ikut Malaysia sini tak ada apa-apa ataupun ikut kita orang Malaysia dia tanya ustaz kita sudah Kita tanya juga tanya juga akhir sekali tak pakat tak buat ha, itu dia panggil perangai karuk ada karuk ke tak nah, karuk Karut lagu tu bagi tanya banyak, tanya banyak akhir kali buatnya tidak kita kata ini satu benda yang yang menyusahkan diri. Jangan. Tapi orang marah. Dia kata apa ustaz ni perli orang. Saya tak perli. Saya kata kita nak puasa Arabah ni jangan jadi seperti lembu Bani Israel. tanya banyak akhir kali buatnya tidak. Ha, rugi awak. Allahu akbar. Baik, kita pergi kepada faedah yang ketiga. Qala a'udzu billahi min A'udzubillahi an akuna minal jahilin. Nabi Musa bila sebut tak baik dia kata a'udzubillah. Aku minta berlindung Allah Taala daripada jadi orang jahil. Ha. Kata di ulama anna jami'al khalqi. Semua kita ni berhajat kepada perlindungan. Pergantungan kita kepada Allah, berlindung dengan Allah Taala daripada benda yang tidak baik. Sebab tu Nabi Musa walaupun dia nabi, walaupun dia rasul, dia ulul azmi, dia kalimullah, bila berlaku isu ni kata auzubillahi an aku minal aku minta belino Allah taala daripada jadi orang yang tak baik jadi kita kena banyak berdoa pada Allah Subhanahu wa taala kena banyak berlindung dengan Allah taala daripada benda-benda yang tak baik benda-benda yang buruk sebab tempat bergantung kita hanya kepada Allah tempat kita apa ni minta pertolongan hanya kepada Allah jangan lagi minta dengan tok wali tok kamak tok kubur tok apa tok sorogi ha nah, ni sekarang ni ada satu fenomena dia panggil haul Hau ni pergi duduk duduk berkumpul di kubur wali-wali mana-mana pergi duduk berzikir duduk macam-macam benda acara situ kita kata ini satu fenomena yang tidak harmoni nanti mula-mula dikit nanti akhir sekali yang gosok-gosok minta-minta dengan wali itu juga satu perkara yang perlu di diperhalusi oleh pihak pemerintah yang bertanggungjawab tentang keharmonian agama dalam negara ini. baiklah maka Nabi Musa kata perangai istihza Perangai perli orang tu lihat ya. Perangai perli orang ini prank apa dia panggil. Kalau hari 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 April, April pun. Semua ni perbuatan jahiliah belaka ni. Perbuatan jahili belaka ni. Ini sekarang ni banyak orang buat-buat. Dia pergi ngenak dengan mak cik, tu mai tujuannya nak ambil video, nak suruh naik dia punya rating, kata rating bodoh belaka tu. Dia mid rating jahilin belaka ni, kata di ulama ini menunjukkan kebodohan wa qillatul akli akal yang tidak tidak waras duk perai orang ni tidak waras Allahu akbar ha, jangan main ha. yang keempat mai kita tak usah panjang, panjang lah kalau kita ngepek panjang pun orang tak dengar mana juga nah yang keempat kita ambil faedah yang keempat Allah Taala sebut kata nad ayat 73 puluh tiga. bi Mu ambil sebahagian lembu itu dipukul atau atau maya. Maka di sini dengan ni anak-anak. Anu yang bagi bi makna kisah. Bila kita baca kisah dalam Quran kita ambil isi magza intipati daripada kisah. Kenapa Allah salah cerita? Tak payah duduk carilah tahun berapa eh berlaku ni, berlaku lembu ni tahun berapa eh. Pak cik yang mati tu umur dia berapa? Apa ni? Berapa orang yang uh, geng komplot bunuh pak cik tu? Kampung mana? Tak sedut cari. Ha. Kata di ulama tafsir annal mubhama fi umurin mutaaddidah. <-tuh> Jadi kalau benda yang boleh diper, diperluaskan kalau Tuhan buka lewahlah kita mau buat benda ni jadi ni suruh tanya lagi tanya lagi tanya lagi kepada menyusahkan kita maka kita mengatakan Al-Quran itu diturun bukan nak jadi cerita novel Al-Quran itu turun untuk cerita ibrah dan pengajaran ni orang yang nak cari Ashabul Kahfi oh, Allahu Allah wa akbar Al-Kahfi di mana berapa umur anjing dia jatuh ke betina warna apa anjing ni sebaik tak ada faedah faedah dia anjing pun disebut dalam Quran sebab dia bersahabat dengan orang baik bagaimana aku kalau sahabat dengan orang baik pasti kita juga dapat keredaan Allah Azza wa Jalla ini penting kita cari warna lembu itu hijau apa kita cari warna anjing itu hijau apa berapa orang sahabul kahfi macam-macam dia punya cari kita mengatakan benda yang tak suruh cari itulah dia cari yang Allah Ta'ala suruh cari pengajaran tadabur daripada ayat Quran ini tidak mencari Orang cari Benda-benda orang yang tak suruh cari Itu dia cari Benda dia tu yang suruh cari Dia tak cari Rugi ke tidak? Ha? Rugi Jadi Dia tujuh yang besarnya Allah Ta'ala nak suruh kita Ambil pengajaran Iktibar Iktibar daripada apa? Daripada apa yang disebut dalam ayat ini Bahawa Allah Ta'ala mampu Mampu apa? Mampu nak hidup balik Orang-orang yang telah mati dengan kuasa dengan izin daripada Allah azza wajalla nah, itu yang penting yang terakhir yang kelima summa qasat qulubukum min ba'di zalik keras hati kamu tengok tanda-tanda kekuasaan Allah Taala tak tak terkesan kita sekarang ni pula pergi ke kubur mandi mayat pun tak terkesan apa lagi yang nak kesan apa hati kita nak apa lagi sebenarnya apa boleh yang boleh kita kesan dalam hati kita. Tengok filem baru terkesan. Tengok filem boleh menangis. Tak. Tengok filem, filem kita tahu dah dia bohong, dia berlakon. Cerita Korea ke? Ni cerita gapo saya dua nak hot viral cerita Korea. Dah cerita ni. Suami terbalik tengok bini duk menangis-nangis atas kerusi. Kenapa mati dalam filem? Bodoh punya orang. Orang suruh ingat kepada Tuhan bila tengok orang mati fikir tentang kematian kita duduk dalam kubur seorang ni tengok filem boleh menangis ha. ada satu masa dulu gila-gila sahabat-sahabat kita ni masuk kem motivasi bayar ribu-ribu tiga hari dua malam oh balik bangga lah bangga dua hari lepas tu tak tahu masjid tak pergi juga saya tak sebut lah nama syarikat ni kena saman orang saya kat pergi mahkamah lah aku kita nak mengajar daripada pergi mahkamah baik kita habis masa sini insyaAllah motivasi kata Jadi kita nak Allah Taala cela Bani Israel di sini sebab apa? Allah Taala beri nikmat yang banyak. Bagi tanda-tanda kekuasaan Allah Azza wa Jalla. Tapi kerah kepala tak dengar kata juga. La haula quwwata illa billah. Maka di sini Allah Taala buat bandingan ada makhluk-makhluk yang lain daripada manusia yang tak ada akal dipanggil jamadat pun takut pada Allah Azza wa Jalla. Kenal Allah, batu kenal Allah, haiwan kenal Allah dan benda-benda lain mengenali Allah Azza wa Jalla kita mengatakan rugi besar rugi besar tuan-tuan dan puan-puan kalaulah kita manusia yang Allah Taala beri akal ni tak nak fikir tentang Allah makhluk lain yang Allah Taala beri kepada mereka hidup atas dunia tapi tak ada akal ada otak kena Allah kita kata ruginya Allahu akbar mudah-mudahan ayat lembu Bani Israel menjadi pengajaran besar kepada kita para jemaah sekalian InsyaAllah kita akan sambung lagi dalam siri yang akan datang bermula ayat 75 sehingga beberapa ayat yang depan insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin